Kita sudah kena tipu.这 power bank 的 power bank 还挺好的，我来听见的。Bisa, tapi saya emergency nak pakai. Tapi ini mahal tau. Ini harus charge lagi. Oh, atau saya tukar barang ni dengan you. Barang apa tu? Bracelet. Ya. Okay. Ada. Ini mahal ni. You tengok harga berapa? You tengok harga berapa sekarang? Ha? 6,000. 20. Oh, yo, ini kita kaya ni, kita kaya. Kejap, kejap, kejap. Tapi kan, kenapa dia macam lembik-lembik eh? Kenapa dia lagi lembik-lembik eh? Ah, cuba you pegang sini, cuba you tekan sikit satu tu. Bau coklat. Bau macam kek. Ini coklat. Kita sudah kena tipu.